ni gaduh dengan kawan ni ke? Okey, ramai kat sini. Oh. Ada ada. Dan ni hujung tu. Ah. Hujung dengan tengah. Tengah tu dah tag eh, tapi Chi nak pergi hilang. Baik. That one yang warna brown tu eh. Is it? Ah, okay. Tengok kat tengok ke Chi. Kat guard house. Knock. Kawan ni duduk lagi. Tuk sila tu. Ada tak? Dia marah sangat dia, Mok. Good job. Dia kan dia. Ya. Eh, dia tengah heal kawan dia tadi. Alan banyak 7 tak? Dekat belakang sudi. Si, ui. Wow. Dari mana pula tu? Kiri sekali. Semua kepala lu ini. Ah, oh, again. Tak betul kan? Alan. Alan pun kepala hilang ah. Sudah push eh. Okey. Wow, kepala sahaja. Kepala saja ya. Ini menimbul parah. Jujur kita rotate lu. Rotate lu. Alan jujur. Boleh boleh. Lama. Kau boleh masuk. Aku tengah mark dia. Dia tengah mark aku. Okey. Buka pintu ni eh. Keluar dah, dah keluar dah. Baru knock satu. Ada knock dua. Unhealing eh. Okay. Going in. Oh, aku kena beri luar, luar sekali, luar sekali. Aduh. Alah, luar sekali. Luar sekali eh. Siapa tu? Dia baru masuk. Dia dah habis ke belum kan? Dia dah mati. Dalam semua dah mati. Dah. Ha. Okay, why you take my crate, huh? Yeah. Wow. Yeah. Dia punya melantun tu. Anishai. Kenapa mo? Why he not die? Selalu kena kena ikut ke? Hai. Dia level 3 mo. Hai. Anishai. Ni, backup backup. Sabar sabar sabar. Ada orang? Okey okey, nak ikut. Eh. Eh eh eh. Moto chi jumpa lah. Siapa ni? Yang Daryl Dixon tu Walking Dead tu. Hello Natasha. Sampai dulu, sampai dulu.
Cepat halu. Wow, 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 wow. Apa dia tak boleh lepas tu? Ya Allah, atas. Alah. Boleh, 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 boleh. Perasmian tu ni. Ui. Tangga. Aquibun, thank you for the share. Balik lu benda apa ni, dia move kan? Ah, yang first tadi ada empat lain tadi. Woi, om dulu. My bad. 205 dekat sini eh, datang dia. Tu laju tu dia ni, sumpah lah. Fucking hell. Laju gila tu. Tahu tak apa? Tengah lari yuk, dia tembak kepala ke dia. Welcome back, Ili. Ke ni? Tak. Hai. Aku ada kepala besar. Ya? Dia ni tembus lah bang. So good, man. Yep, so freaking good. Oh. Wih, laju katak. Dia tengah move tu. Aku rasa dia tipu tu. Aduh. Mana Ci? Mana Ci? Right. Ambil lah. Ya, tengah. Oh, iya Allah. Oh, dia. Woi. Kat mana tu? Kat situ. Aku kena beat dengan kawan dia yang tengah crouch buat bodoh tu, babi tu. Dia balik bom. Tak sampai.
Saya kat belakang, laju, tolong. Tak boleh nak gerak. Oh, dapat, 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 dapat. Adi dapat ni. Dip, sini terus orang eh. Ha, tak apa. Adi dapat ni. Dip. Dip pin down dia. Tak boleh pusing. God. Mr. Ramen ke tu? Boleh, boleh. Oh. Ye, durai. Tak pasal eh.